Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik, hari ini uh, cikgu nak bincang berkenaan dengan jawapan uh, Daripada modul PDPR yang cikgu dah berikan sebelum ni okay, Jadi ini adalah uh, jawapan kepada uh, modul PDPR uh, yang sebelum ni uh, Daripada muka surat uh, muka surat 17 sehinggalah muka surat 20. Okey, sebelum cikgu mula, kita ulang dulu uh, nota berkaitan dengan pengekstrakkan logam daripada bijinya. Okey, macam mana uh, logam ni diekstrak untuk mendapatkan bijinya. Okey, jadi kita tengok dulu maksud pengekstrakkan logam. Okey, pengekstrakkan logam ni adalah proses memperoleh logam daripada bijinya. Okey, nak dapatkan uh, logam daripada bijihnya sepertimana yang uh, kita tahu kita dah belajar iaitu logam sekiranya dia wujud dalam kerak bumi dia adalah dalam bentuk sebatian dia bukannya dalam bentuk unsur jadi dia bukan dalam bentuk asli Okay, dia dalam bentuk sebatian contoh kalau kita nak dapatkan timah kita mesti ada uh, dalam bentuk semula jadinya timah tu bijih timah tu nama saintifiknya adalah Uh, timah oksida. Okay. Uh, jadi kita nak dapat timah saja. Okay, tak mahu oksida yang belakang tu. Jadi macam mana kita nak buat? Kita buat pengekstrakkan logam. Okay, untuk dapatkan logam yang tadi daripada bijih ni. Okay. Uh, bijih ni adalah sebatian dia lah yang dalam bukan dalam bentuk asli. Okay, bagaimana uh, logam di ekstrak daripada bijihnya? Okay, ini adalah uh, apa contoh-contoh bijih ah uh, ataupun logam yang terdapat di muka bumi yang kalau kita cari di muka bumi uh, ini adalah nama-nama logamnya yang saintifik namanya adalah aluminium oksida untuk nama yang komersialnya adalah bauksit okey jadi kita cuba tengok dia bukan dalam bentuk unsur asal dia dalam bentuk sebatian iaitu aluminium oksida kalau kita nak dapatkan unsur asalnya adalah aluminium kita nak dapatkan aluminium ni kita nak buang oksida ni. Jadi kita nak buat macam mana? Kita buat pengisratkan logam. Okey contoh yang kedua kesitrit. Kesitrit ni nama saintifiknya adalah stannum oksida. Jadi kita nak dapatkan stannum ni lah. Okey oksida ni kita nak buang. Okey melalui pengisratkan logam. Sama juga hematit, iaitu ferrum oksida. Macam mana kita nak dapatkan ferrum sahaja yang kita buat dalam uh, eksperimen, kita buat dalam uh, pembangunan negara kita. Okey, kita guna ferrum ni. Jadi, kita nak dapatkan ferrum saja tak mau ada nama oksida ni, kita nak buang, kita kena buat pengekstrakkan logam. Termasuklah benda-benda yang di bawah ni lah. Okey, ha, jadi pengekstrakkan logam daripada biji benih, kita buat melalui siri kerektifan logam. Okey, ha, seperti mana yang kita tahu, sekiranya logam tu aktif, dia tak dapat diturunkan. Okey, ha, jadi kita tengok Pengekstrakkan logam daripada bijihnya bergantung kepada kedudukan logam. Okey, kedudukan logam dalam siri kerektifan logam. Okey, logam yang terletak di bawah karbon dalam siri kerektifan logam boleh diekstrak melalui tindak balas logam dengan karbon. Syarat dia dalam siri kerektifan kimia tu yang kamu dah hafal, yang saya suruh kamu hafal, kalau nak kahwin mesti ha uh, ni si okey ni si okey ni si okey kenapa dia tak boleh Hmm, ha, okey ni adalah si Okey. Ha. Kalau nak kahwin. Hmm. Ha, alamak. Okey. Ha, tak apalah. Nanti tak boleh kan. Ni C ya. Sebenarnya adalah kalsium. Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah. Okey. Di bawah aluminium ni adalah kedudukan karbon. Okey. Jadi, semua tindak balas uh, yang berada di bawah daripada karbon. Contohnya zinc, ferrum dan sebagainya yang berada di bawah ni. Boleh dilakukan Uh, pengekstrakkan logam dengan karbon. Okey, ini disebabkan oleh karbon lebih reaktif. Okey, bila dia lebih reaktif, dia lebih kuat. Jadi dia akan mengambil oksigen daripada logam yang uh, lain. Okey, yang lebih rendah daripada dia. Okey, dapat menyingkirkan oksigen daripada oksida logam tersebut daripada nilah. Okey, uh, kalau ferum oksida, dia boleh uh, ambil oksida daripada ferum ni. Okey. Ha, dia menyingkirkan untuk lekat ke diri dia sebab dia lebih reaktif. Okay. Logam yang terletak di atas karbon dalam siri kreatif logam lebih reaktif dan tidak dapat diekstrak menggunakan karbon. Ni, tak boleh guna pengekstrakkan logam sebab dia lebih reaktif. Contohnya inilah kawasan di atas ni. Okay. Ni lebih reaktif. Jadi dia tak boleh diturunkan dengan menggunakan karbon. Tak boleh buat pengekstrakkan logam menggunakan karbon dia mesti melalui proses elektrolisis. Okey, dia mesti melalui proses elektrolisis. Okey, ah ha, baik kita tengok yang di bawah. Okey, besarkan sikit. Okey, kita besarkan sikit. Kita tengok di bawah ni. Okey, ni adalah siri kerektifal logam. Seperti mana yang kita kena hafal lah semua ni. Okey. Ha, jadi dalam ciri kreatifan logam kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan kekal, makmur, aman, abadi. Okey, argentum aurium. Aurium tu emas. Ni A jugalah aurium. Okey. Ha. Okey, jadi ha, di bawah aluminium ni ada karbon. Jadi karbon duduk di sini. Ha, karbon duduk di sini. Maksudnya yang atas ni lebih reaktif. Bila lebih reaktif, dia tak boleh menggunakan pengekstrakkan logam. Dia diekstrak menggunakan elektrolisis. Okey, sebab apa? Sebab logam di atas lebih reaktif daripada karbon. Ha. Jadi senang kita nak faham macam ni lah. Yang atas tu kuat. Ha. Dia ada super power. Kalau anak saya semua super power. Dia ada super power. Jadi dia tak boleh me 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 uh, karbon uh, eh, walaupun dia kuat tapi yang atas tu lima yang atas tu lebih kuat dia ada super power jadi karbon tak boleh mengalahkan mereka jadi tak boleh ambil apa-apa yang ada kat depa tak boleh ambil okey ha, tapi yang di bawah ni boleh okey selalunya kita menggunakan pengekstrakkan dengan karbon hanya empat saja iaitu zinc ferrum stannum dan plumbum okey ha, empat ni saja Kenapa kita empat ni kenapa yang lain pun tak buat? Okey ada sebab dia. Yang dua ni kenapa kita tak buat menggunakan karbon? Boleh tak buat guna karbon? Boleh. Tapi buat apa kita nak pakai karbon? Karbon ni mahal. Kan? Ha, sebab mereka ni terlalu kurang reaktif. Bila dibakar dalam udara pun mereka akan uh, menurunkan. Ha, uh, dia akan keluar membentuk uh, yang asli sahaja bakar dengan udara aja. Okey. Ha, udara kan ada karbon dioksida, karbon dioksida yang ada dalam udara pun boleh menurunkan kuprum oksida merkuri ni menjadi unsur yang asal. Tak perlu guna penurunan dengan karbon. Tak perlu. Okey. Ha, boleh tak nak buat? Boleh. Tetapi mahal. Yang ni tak boleh bakar saja dia tak jadi. Okey, bakar saja dengan karbon dioksida tak jadi. Kita kena buat dengan karbon juga baru jadi. Yang ni okey guna karbon dioksida dalam udara pun dah boleh boleh diturunkan punyalah dia punya kerektifan dia sangat rendah okey dua ni kerektifan dia sangat rendah ha, ha jadi kita tak menggunakan penurunan dengan karbon okey ha, empat ni saja okey ha, kemudian argentum emas kenapa kita tak buat penurunan dengan karbon tak perlu dia extract pun ha ni sebab apa kita tak perlu extract ada pelajar yang boleh jawab ni. Ya, sebab dua benda ni memang dah wujud secara asli. Ha, wujud secara asli dalam tanah. Korek-korek kamu jumpa emas tu lah emas. Sebab emas ni tak reaktif. Dia tak akan bertindak balas dengan apa-apa pun. Okey. Ha, sebab tu kamu pakai emas kat tangan. Tak pernah dia tukar kalau jadi kali hitam ke. Kalau biru ke. Kalau hijau ke. Apa ke. Tak pernah. Walaupun nenek kamu yang berusia 100 tahun bagi gelang emas dia tu kat kamu. 100 tahun emas tu tak menukar, tak bertukar kala kerana mereka adalah logam yang tidak reaktif. Sama juga dengan argentum pun tak reaktif. Okay? Ha, jadi ini adalah serba sedikit berkenaan dengan pelajaran yang kita dah belajar sebelum ni. Sebab apa saya ajar? Sebab untuk ulangan kita nak jawab soalan yang seterusnya. Okey, kita tengok pengekstrakkan besi. Okey, dia bagi contoh di sini ada dua. Pengekstrakkan timah dengan pengekstrakkan besi. Okey, kita ambil yang pengekstrakkan timah lah. Sama je yang besi pun sama. Konsep dia mesti sama. Okey, yang pertama. biji timah dicuci menyingkirkan karbon. Seperti tanah dengan lumpur. Okey, ni adalah karbon juga tanah dengan lumpur ni. Okey, tanah dengan lumpur pun karbon. Okey, uh, jadi... Uh, kita tengok uh, lepas tu biji timah dipanggang untuk menyingkirkan kotoran uh, seperti sulfur dan s ni ha ni yang penting biji timah dipanaskan bersama arang dan batu kapur dalam relau bagas okey uh, yang pertama kita uh, yang dia akan tanya selalunya yang nilah okey biji timah dipanaskan dengan arang dan batu kapur kenapa biji timah dipanaskan dengan Uh, carbon. Ini uh, jawapannya yang pertama. Untuk menghasilkan timah asli dengan karbon dioksida. Okey, kita dah dapat dah timah asli dan karbon dioksida. Jadi, timah asli ni dia akan turun di bahagian bawah. Sebab dia berat. Timah kan berat. Dia logam. Jadi, dia berat. Dia akan turun di bahagian paling bawah dan dia akan keluar. Okey, walaubagaimanapun kita dapat benda dalam tanah, mesti ada unsur lain. Okay, unsur lain. Ha, kalau ini dalam bentuk timah oksida lah. Biji timah ni adalah timah oksida. Ha, kita jampat dalam tanah kan. Uh, ha, ni timah oksida. Okey, siapa pernah tengok biji timah yang kita ambil daripada tanah? Nah, ya, tak pernah kan? Okey, saya pernah sebab kampung saya nama dia Kampung Banggol Besi. Kenapa nama tempat tu Kampung Banggol Besi? Sebab kawasan tu ada banyak biji besi. Okey, Ha, oh, bukan biji timah. Saya tengok biji besi. Okay. Ha, jadi macam mana? Dia macam logam yang bersalut dengan tanah dan sebagainya. Okay. Dan logam tu bukannya besi asli tapi besi oksida. Jadi besi oksida tu lah yang kita nak buat. Dia tindak balas dengan arang kok dengan arang batu. Okay. Bila dah dapat yang pertama kita balik pula biji timah. Karbon campur dengan biji timah. Karbon ni arang kok lah. Ah, ha, karbon tu arang kok. Arang kok ni karbon lah. Okey. Karbon bergabung dengan biji timah. Dia akan membentuk timah asli dan juga karbon dioksida. Dah selesai. Okey. Ah, ha, jadi apa guna batu kapur? Okey. Okey. Batu kapur konsep yang kedua. Batu kapur ni kalsium karbonat. Okey. Ah, ha, dia bercampur dengan dipanaskan tadi. Dia akan menghasilkan kalsium oksida dan juga karbon dioksida. Okey, dia akan menghasilkan kalsium oksida ni tujuannya untuk menghasilkan kalsium oksida. Okey, ha tujuan batu kapur dimasukkan dalam ni adalah untuk menghasilkan kalsium oksida. Kenapa kalsium oksida tu dilahir di, uh, di untuk dihasilkan untuk yang seterusnya untuk kalsium oksida ni bercampur dengan silika ni pasir dan sebagainya lah yang ada dalam biji timah tadi hak asai tu kan kan dia campur macam-macam okey kotoran pasir dan sebagainya jadi kalsium oksida akan bercampur dengan pasir iaitu kita panggil silika dia akan menghasilkan satu sebatian kita panggil sanga okey ah ha, sanga ni benda yang kita tak mau dan sanga ni dia adalah uh, ringan jadi dia akan dibuang di bahagian paras atas. Kalau kamu tengok ni, yang ni duk atas, sanga ni duk atas. Yang ni duk bawah. Sebab apa? Sebab sanga ni ringan. Jadi ia sanga akan dikeluarkan. Macam mana sanga tu dikeluarkan? Ia eh, dihasilkan. Sanga dihasilkan disebabkan oleh kalsium karbonat dipanaskan, dia akan menghasilkan iaitu batu kapur bila dipanaskan, dia akan hasilkan kalsium oksida dan kegunaan batu kapur ni untuk bertindak balas dengan silika kalsium oksida tadi menghasilkan sanga. Tujuan dia untuk buang sanga tadi saja. Okey, buang pasir-pasir yang ada dalam tu. Okey, uh, jadi uh, kita tengok yang eh, ni biji timah dah dia bercampur ni dengan batu kapur yang macam saya terang tadi biji timah diturunkan kepada uh, diturunkan oleh karbon kepada timah tulen. Kemudian leburan timah dialir keluar untuk membuat jongkong-jongkong timah. Inilah yang saya cerita tadi. Okey, pada masa yang sama batu kapur terurai kepada kapur tohor iaitu kalsium oksida dan dia akan bertindak balas dengan silika iaitu pasir ya untuk membentuk